Gunny, gunny. Come, ladies, man. Come, come, come.
sih anu kuri anu kisle anu lang kerana sini depan anu kisar anu kisle. Waktu na lang anu kisini anu lang kisle. Anu kisih anu kisih. Tu yang lagi ni agak perai berisik berisik. Ini juga agak lagi sih tu yang. Jelas agak semua. Jelas semua. Jadi, tu bukan kalah cah. Oh. Cah siapa cah? Jangan siapa. Ini pan siapa? Bukan ulo lah, tu siapa di sana? Ayam aja pun susu pinjau pagi. Nono, awak masuk kargi. Ugunri. Nono suka balik pesan apa lagi? Tiga tiga ram gua tulis di dekat. Tiba gavi gavinya lagi tak? Iya sen. Gavin yang dor gua dos lah pergi ni. Oh, sabu, macam nono orang orang yang hasil pure hasil ni sero. Kali ni. Mudikal. Zaman malang cimat. Maafkan saya. Ini berang alusa. Mencis alusanya. Oh, mencis yang sari. Nung nusu pura ke apa? Pura yang sari. Kalau tak pun kau dah jadi sari na. Sari. Ah, susu. Ni ada kang musang kal. Kau nampak ni? Biar lah. Aji tak tak nak yang aku belum gula dar dar gula kan, macam ni kan? Jadi, walau jauh jauh macam ni, kan kalah hebat. Ini macam ni, ini macam ni tu, mukul kaki, apa isu? Jadi mana marah ni tu? Nasib tu. Ada cut minu, nara tu. Oh mati, nara tu. Hati jangan jauh dia cuma lah. Allah Allah, jadi sih jadi. Jadi sih. Rabus, ada apa lagi ada? Soalah muzani aluzani kes, muzani aluzani kes, at baru malu. Muzani sa, muzani aluzani kes, baru malu, alu muzani malu malu kini, mat zani kes. Ah, itu pun. Cik beri si, Riza. Riza, cek cek. Oh, oh.
Sali gatoran ni ya sudah. Ah ih, gatorat yo. Ayo buka, kaya lah.